Sebelum ini kita sering mendengar dan melihat tindakan biadab warga asing yang sering memandu kenderaan di Malaysia tanpa mematuhi undang-undang jalan raya. Kini itulah pula sebuah video tindakan aneh seorang lelaki yang dipercayai daripada Bangladesh telah menunjukkan bahawa beliau adalah seorang yang berdisiplin dengan mematuhi lampu isyarat biarpun hanya membawa kereta sorong. Tindakan lelaki ini telah berjaya menarik perhatian netizen di Malaysia. Alhamdulillah, saya hari ini sudah dapat gaji. Satu bulan dua kali gaji. 15 hari ada gaji. Sudah dapat hari ini 1,400. Tapi ini orang tak guna. Sayang Tara, I miss you, janda.